Tiga silap kewangan yang orang muda selalu buat. Kalau korang orang muda yang nak elak buat kesilapan-kesilapan ni atau yang dah selalu buat silap, dah pernah buat silap tapi saja nak tengok video ni sebab nak gelak-gelakkan diri sendiri, jom! Tapi sebelum tu, please like and subscribe supaya korang boleh belajar banyak lagi pasal financial planning. Apa khabar semua? Nama saya Faiz Azmi. Untuk yang first time tengok video saya, saya adalah mortgage broker. Kalau korang nak beli rumah atau nak refinance rumah, please get in touch with me ya. Antara silap yang paling besar untuk orang-orang muda adalah korang ni overestimate kepentingan kereta mahal. Bukan tak boleh beli kereta, sebab dekat Malaysia ni, kalau tak ada kereta, korang kena naik motor ataupun kena naik public transport untuk get around, betul tak? Tapi, kereta yang korang beli tu, kenalah padan dengan income korang. The rule of thumb yang korang selalu dengar adalah kereta tu, harga kereta tu tak boleh lebih daripada 12 kali ganda gaji korang. Kalau gaji korang RM2,000, darab 12 bulan RM24,000, korang pergi beli kereta Honda City RM80,000, a bit off lah. So solution ni macam mana? Tambahlah pendapatan, carilah kerja yang gaji tinggi sikit. But I understand it's not that simple, sebab sometimes korang nak pergi kerja tu memang kena beli kereta dulu. So macam mana nak pergi kerja kalau tak ada kereta? Macam mana nak beli kereta kalau tak ada kerja? So mana satu? Mana satu dulu? So solution nombor 2 pula adalah belilah kereta second hand, atau belilah kereta Proton atau Pro 2, atau yang paling best belilah kereta Proton atau Pro 2 yang second hand. The most important feature when buying a car is the safety features. It has to be comprehensive. Seatbelt mesti ada, of course. Airbag kena ada. ABS mesti ada. And the second most important feature would be reliability. You want to be able to get from point A to point B without any kerosakan. Korang kena ingat, korang baru start kerja. Tak ada siapa kisahlah kau bawa kereta mahal ke, kereta murah ke. Assuming that korang ni makan gaji yalah, baru fresh grad, baru dapat kerja kan. There is no need for you to impress your colleague, your boss. Especially your bosses, tak perlu nak impress dia pun, sebab dia tahu gaji kau berapa. And there is no point to impress awek pun. Kalau awek tu impressed by you because of the car that you drive, kau tak nak pun awek tu. Kalau boleh, kalau nak bahagia, carilah pasangan yang tak akan bagi you financial pressure. Silap nombor 2 pula related dengan silap nombor 1, which is gaya hidup. As you know, my job requires me to meet my clients, and the best place for me to meet my clients would be dekat coffee shop yang mahal-mahal tu. I tak nak sebut nama, tapi aku pergi ke all these places bukan untuk leisure. Aku pergi untuk business. Tapi bila aku pergi tempat-tempat macam ni, aku nampak budak-budak muda pergi sana tau. Dia makan, dia tahu apa dia nak order. Dia dah biasa. Macam aku pergi McDonald's, aku tahu apa nak makan. Dia tahu apa exactly apa dia nak order. Dia dah biasa. Barista tu pun dia kenal. Bukan nak kata salah, tapi it doesn't sound too financially prudent. Kalau sebulan sekali tak apalah, tapi kalau korang buat tiap-tiap hari you are wasting so much money for something that you don't need. And this coffee shop punya contoh ni is just an example. There are a lot of things that you guys can cut back, but you do not, because you guys nak rasa that lifestyle. Silap ketiga pula related dengan silap kedua, which is penggunaan credit card yang gila-gila. Dulu sebelum korang dapat kerja, mana ada credit card kan? Kalau nak spend apa-apa, kena pakai debit card ataupun cash. Bila dah dapat kerja, oh, bank dah start lah hulu-hulu credit card tu kat korang. All they need from you is a income statement. Kau bagi IC, dia print EPF, dia nampak berapa gaji kau masuk. Bila korang dah dapat credit card, ni lah first time dalam hidup korang, korang dapat belanja duit yang korang belum ada lagi. Another term for that is on credit, which is why they call it credit card. Limit untuk credit card adalah 2 kali ganda gaji kasar korang. So kalau gaji korang RM2,000, korang pilih limit is RM4,000, which is 2 bulan gaji bro. Cukup tak nak beli iPhone? Sekarang ni siap dah ada easy payment plan. Kalau ikut research, diorang kata orang belanja pakai duit credit card ni, dia tak rasa sakit hati sangat tau. Can you imagine, kau pergi kedai, kau nak beli iPhone RM3,000, kau buka wallet kau, RM3,000 tebal lah. Kau pun takut tak nak belanja, tantang kau cancel kau punya plan untuk beli iPhone tu. But not with a credit card lah. Bila kau pakai credit card kan, kau swipe macam ninja je. And the worst thing about credit card is that dalam banyak-banyak hutang yang kau boleh ada sebagai rakyat Malaysia hutang credit card ni yang paling tinggi interest rate dia. Jadi mana sehat untuk orang muda is that korang ni masih muda lagi. Kalau korang belum lagi buat silap-silap besar macam ini, jangan buat. Sounds easy. So I'm going to give you an advice lagi Nampak macam obvious kan? Tapi the problem with orang muda is that korang ni baru start dapat pegang duit tau. And korang rasa macam nak menunjuk kat semua orang. Compare-compare lah. Dia tu bawa kereta Honda baru. Aku pun mana boleh bawa kereta Proton. Kena bawa something yang up, just as up. Maybe a Toyota. So perasaan nak tunjuk-tunjuk, nak berbanding-banding ni, to be honest, bukan orang muda je lah. Tapi bila korang masih muda ni, whatever silap yang korang buat sekarang ni, dia akan bawa sampai tua. Kalau nak hidup senang sekarang dan kemudian harinya, my best advice would be ukurlah baju di badan sendiri. Tapi from what I'm seeing, most people dalam proses untuk menyamakan diri dia dengan orang lain, dia sanggup sacrificekan dia punya future, which is buying things on credit. Bila kau beli barang pakai kredit not just credit card, maknanya kredit tu hutang lah. Engkau gadaikan kau punya future just so that kau boleh nampak cantik sekarang. Terbalik, patutnya kau sacrifice sekarang untuk future. Thank you very much for watching this. Please like and subscribe to my channel. Take care.